Assalamualaikum, salam Malaysia Madani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini dan perinciannya dalam segmen esensi. Empat agensi diarah siasat dan ambil tindakan perundangan terhadap pihak yang bertanggungjawab mengakibatkan kerugian negara susulan rasuah yang melibatkan SPRM, LHDN, Bank Negara Malaysia dan Polis Diraja Malaysia. Malaysia kerugian kira-kira 4.5 trilion ringgit dalam tempoh 26 tahun disebabkan rasuah dan ketirisan. Pelbagai projek baik pulih premis kesihatan awam dilaksanakan di Kelantan dengan bentukan 9.3 juta ringgit. Kerajaan turut prihatin terhadap isu banjir dan berhasrat merealisasikan penyelesaian ampuh terhadap masalah bekalan air bersih negeri itu. Perkara tersebut telah dipersembahkan kepada Sultan Kelantan, Sultan Muhammad V. Sejumlah 8.94 juta ringgit diluluskan KPKT untuk penyelenggaraan kolam tadahan air seluruh Johor. Pertukan melibatkan 28 projek kolam tadahan air disalur kepada 16 pihak berkuasa tempatan negeri itu. RM500,000 ringgit juga diluluskan KPKT bagi tujuan selenggara kolam tadahan berkenaan. Ia dijangka siap November depan. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan meluluskan peruntukan RM600,000 pembinaan 3 lokasi unjam di Kelantan antara daerah terlibat Tumpat, Pacuk dan Kota Baru. Inisiatif ini dijangka memberi manfaat kepada 3,785 nelayan. Kerajaan Negeri Sembilan sedia membekalkan air mentah kepada mana-mana negeri yang memerlukannya. Bagaimanapun, sehingga kini tiada sebarang permohonan bagi pembelian air mentah tersebut. Paras air di 7 empangan sedia ada di negeri itu melebihi 94%, dijangka dapat bertahan sehingga tempoh 4 bulan. Langkah segera akan diambil sebagai persediaan kemungkinan berlaku gangguan akses komunikasi dan rangkaian internet di kawasan dilanda banjir. Kementerian Komunikasi dan Digital telah mengenal pasti beberapa kaedah untuk mengatasi masalah itu dan telah melakukan perbincangan bersama pihak SKMM. Unit Pusat Pendidikan Teknikal dan Latihan Vokasional, TVET, akan diwujudkan. Ia bagi menyelaras pengambilan pelajar serta sesi pengajian di 1,260 institusi TVET seluruh negara. Unit itu juga akan memastikan tidak berlaku persaingan antara institusi TVET yang mendorong berlakunya pertindihan tawaran kursus. Seterusnya memastikan pentadbiran institusi TVET lebih efisien. Kira-kira 30 hektar kawasan hutan berhampiran ladang KMT Jalan Pekan Nasi Pekan dilaporkan terbakar akibat cuaca panas hari ini. Seramai 26 pegawai dan anggota Balai Bomba dan Penyelamat digegaskan ke lokasi kejadian bagi operasi pemadaman. Tiada mangsa dilaporkan terlibat dalam kejadian itu. Kementerian Kesihatan KKM merekodkan sebanyak 14 kes strok haba setakat semalam. Angka kes itu dijangka meningkat akibat cuaca panas yang berlaku hingga Ogos ini. 6 kes dilaporkan di Kelantan, diikuti 5 di Sarawak dan 3 di Sabah. KKM turut melakukan usaha dan mendengar taklimat daripada kementerian berkaitan bagi menghadapi haba panas berpanjangan. Antara langkah diambil adalah bekerjasama dengan Kementerian Komunikasi dan Digital untuk hebahan maklumat mengenai senario cuaca panas. KKM juga telah mengenal pasti lokasi yang mengalami suhu tinggi untuk tindakan segera. MAFS memberi jaminan cuaca panas ketika ini tidak mempengaruhi petani, nelayan dan penternak untuk menghasilkan bekalan makanan. Namun, pemantauan semasa ke semasa terus dibuat supaya langkah penyelesaian sewajarnya dapat diambil bagi memastikan sumber rantaian bekalan makanan negara tidak terganggu. 6 cedera selepas bas dinaiki melanggar pembahagi jalan di kilometer 257 Lebuh Raya Utara Selatan Plus arah selatan awal pagi tadi. Jasatan mendapati bas yang membawa 26 penumpang itu mengalami masalah brek. Pemandu bertindak menghentikan bas dengan melanggar pembahagi jalan bagi mengelak sebarang risiko kemalangan lain.
Warga Thailand, Dong Bagi Tingsa, 33 tahun yang hilang ketika sedang memukat semalam, ditemukan lemas di kedudukan 2.0 batu nautika dari Pulau Bidan Yan Kedah. Mayat lengkap berpakaian itu ditemui terapung oleh nelayan tempatan pukul 8.30 pagi tadi. Usulan itu, operasi mencari dan menyelamat ditamatkan pada pukul 10.30 pagi. Mayat pelajar tingkatan 2 yang hilang di Sungai Perak, Teluk Intan semalam-semalam ditemukan petang tadi. Mayat mangsa ditemukan kira-kira 60 meter dari lokasi dan dilaporkan lemas. Polis Perak memaklumkan mayat mangsa ditemukan oleh pasukan mencari dan menyelamat dalam keadaan terapung. Baik, cubaan seorang lelaki warga Thailand menduduk minyak diesel subsidi gagal apabila ditahan dalam sekatan jalan raya semalam. Minyak diesel yang cuba diseleweng dianggarkan sebanyak 150 liter dengan nilai anggaran RM323. Nilai rampasan keseluruhan kira-kira RM40,323. Tindakan tegas termasuk menamatkan perkhidmatan boleh dikenakan terhadap anggota atau pelatih tentera yang terlibat dalam kes buli. Selain berdasarkan bukti, tindakan juga boleh diambil jika anggota atau pelatih terlibat tidak mengendahkan larangan dan terma ketika dalam perkhidmatan. Ketika ini, siasatan dalam dalaman sedang dijalankan berkaitan kejadian pukul di Kim Camp Tentera Port Dickson. Keputusan membatalkan lesen seorang jurupandu selam bergantung kepada hasil siasatan polis. Lelaki berusia 27 tahun itu didakwa mencabul seorang pelancong wanita dari China di Sempurna. Namun pihak polis menghadapi kesukaran melengkapkan siasatan susulan wanita berkenaan telah kembali ke negara asalnya. JAKIM diarah Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama untuk membuat laporan kepada SKMM berkaitan kandungan jelik seorang ustazah di media sosial. Ustazah berkenaan dikatakan memberi nasihat melampau berkaitan hubungan suami isteri secara tidak senonoh. Pertemuan bersama pihak berkaitan juga perlu dibuat untuk nasihat dan bimbingan. Kesatuan Perkhidmatan Pengguruan Kebangsaan NUTP mengambil serius tindakan saman terhadap guru yang semakin meningkat sejak 2 tahun kebelakangan ini. Tindakan itu akan mengakibatkan sistem pendidikan negara lumpuh. Oleh itu, para guru disaran agar meningkatkan kefahaman mengenai literasi undang-undang membabitkan sektor pendidikan. Saudara, penganjuran Rumah Terbuka Malaysia Madani di lokasi kelima di Terengganu baru saja bermula kira-kira pukul 7 malam tadi. Jadi untuk perkembangan semasa di sana, kita langsung bersama Siti Jamilah Hanim Jamil. Jamilah? Ya, Jamilah. Silakan. Salam Malaysia Madani, Rumah Terbuka Malaysia di Terengganu hari ini selepas lokasi yang diadakan di Kelantan semalam. Hari ini giliran Terengganu dan sebenarnya pengunjung di Kampus Uniza Gombadak ini telah pun mula membanjiri lokasi ini sejak 7 malam tadi bagi menikmati pelbagai jenis hidangan, pelbagai jenis menu yang disediakan. Penganjur untuk dianggarkan lebih 15,000 tetamu yang akan hadir, dan kalau dapat lihat di belakang saya ini juga tetamu sedang menikmati makanan mereka. Dan antara juara istimewa yang disediakan termasuk laksa dan laksam Terengganu, nasi dagang, keropok leko, kambing golek, sate dan banyak lagi. Juga tidak ketinggalan nasi khomok, iaitu antara makanan tradisional di negeri Terengganu. Dan sebenarnya pengunjung-pengunjung yang tiba ini masih menantikan ketibaan Perdana Menteri dan juga tetamu kenamaan yang lain yang dijangka hadir ke Uniza ini pada pukul 8.30 malam ini. Namun ketika ini beberapa menteri telah mula hadir ke kampus Uniza Gombadak ini bagi sama-sama bersama dengan rakyat untuk Rumah Terbuka Malaysia Madani bagi negeri Terengganu. Dan pastinya ini saat yang dinanti-nantikan oleh rakyat negeri ini untuk berjumpa mata, bersua muka dengan pemimpin nombor satu negara, iaitu Perdana Menteri kita. Ya, Syarul, itu sahaja yang dapat saya kongsikan ketika ini. Perkembangan semasa akan saya bawakan dalam berita perdana sebentar saja lagi. Syarul, kepimpinan anda, silakan. Baik, terima kasih Jamilah di Terengganu.
Lebih 20,000 pengunjung memeriahkan Aidilfitri Malaysia Madani at Dataran Merdeka, Anjuran Jawi. Inisiatif ini dilihat peluang terbaik untuk mendekatkan rakyat dengan institusi agama sekaligus menyantuni masyarakat pelbagai kaum dan agama demi mengukuhkan perpaduan dan keharmonian. Sebanyak 120 masjid dan surau terlibat bagi menjayakan program berkenaan. Operasi perkhidmatan LRT di 6 stesen laluan Ampang, Seri Petaling melibatkan stesen Bandaraya, Sultan Ismail, PWTC, Titi Wangsa, Sentul dan Sentul Timur telah dibuka semula. Bagi melancarkan operasi Rapid Rail, mengaktifkan semula perkhidmatan bas perantara percuma yang menghubungkan stesen LRT Masjid Jamek dan stesen LRT Bandaraya. Utamakan pengalaman dan pandangan anggota Angkatan Tentera Malaysia dalam pembelian aset pertahanan negara. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, ia penting kerana anggota ATM lebih mengetahui keperluan aset yang bakal dikendalikan mereka. Untuk tujuan itu, satu sesi lebat urus akan diadakan bersama anggota ATM. Tentera Laut Diraja Malaysia LTLD Elm Wilayah 1 berharap proses perolehan kapal tempur pesisir LCS dan kapal misi pesisir LMS Batch 2 dipercepatkan. Aset ini diperlukan bagi memantapkan pertahanan dari segi keselamatan dan kedaulatan negara daripada sebarang ancaman luar. Malah penyelenggaraan aset-aset sedia perlu dijaga rapi bagi melibatkan perbelanjaan lebih besar. Sekurang-kurangnya 450,000 kanak-kanak terpaksa meninggalkan rumah mereka berikutan pertempuran yang berterusan di Sudan. Menurut UNICEF, dianggarkan 82,000 kanak-kanak melarikan diri ke negara jiran, manakala 368,000 lagi hilang tempat tinggal. Sejak keganasan meletus pada 15 April, lebih 164,000 orang telah mencari perlindungan di Republik Afrika Tengah, Chad, Mesir, Ethiopia, Libya dan Sudan Selatan. Dalam pada itu, PBB menyambut baik perjanjian antara pihak bertelagah di Sudan. Gesaan itu bagi memastikan operasi bantuan kemanusiaan dapat ditingkatkan dengan pantas dan selamat. Selepas minggu rundingan di Arab Saudi, Angkatan Tentera Sudan dan pasukan separa tentera RSF menandatangani deklarasi komitmen untuk melindungi rakyat Sudan. Lebih 400 penduduk kampung terkorban dalam kejadian banjir dan tanah runtuh akibat hujan lebat di timur Republik Demokratik Kongo. Kebanyakan mayat ditemukan di Bushushu dan Nyamukubi. Pencarian mayat menjadi sukar kerana kekurangan peralatan. Dianggarkan lebih 5,000 orang masih hilang. Ribuan penyokong berkumpul di luar kediaman bekas Perdana Menteri Pakistan Imran Khan yang dibebaskan dengan ikat jamin semalam. Imran tiba di kediamannya disambut penyokong dengan menghujani keritanya. Terdahulu, Imran memberitahu lewat meninggalkan Mahkamah Tinggi Islamabad selepas dibenar diikat jamin berikutan tindakan polis yang bimbang akan keselamatannya. Singapura mengesahkan 3 kes tempatan jangkitan virus Zika. Semua kes membabitkan mereka yang tinggal atau bekerja di Kovan, kawasan yang terletak di Bandar Hougang. Menurut Kementerian Kesihatan dan Agensi Alam Sekitar Kebangsaan Republik itu, 2 orang di rumah semakin pulih. Manakala seorang lagi masih stabil dan dirawat di hospital. Esok warga Thailand akan menunaikan tanggungjawab mereka menerusi pilihan raya umum Thailand. Beberapa pemimpin parti politik mengambil kesempatan berkempen bagi menawan hati pengundi dengan mengadakan perhimpunan besar-besaran. Ribuan penyokong juga hadir dalam perhimpunan yang dianjurkan parti politik. Pasaran getah Kuala Lumpur dijangka diniagakan lebih tinggi minggu hadapan berikutan kekurangan bekalan. Ini disebabkan keadaan cuaca yang tidak menentu di kawasan pengeluar getah telah menjejaskan pengeluaran. Faktor itu berkemungkinan mendorong kepada kenaikan harga getah. India mengimport lebih 1.5 juta tan minyak sawit dari Malaysia sejak 6 bulan lalu. Hampir 1.3 juta tan daripada jumlah keseluruhan itu adalah minyak sawit mentah MSM. Malaysia merupakan pembekal kedua terbesar minyak makan ke India dalam tempoh 6 bulan selepas Indonesia, iaitu sumber utama bekalannya.
Pasaran hartanah kekal kukuh walaupun OPR meningkat. Rehda yakin kenaikan OPR mungkin memberi sedikit kesan terhadap pembeli pada peringkat awal namun memberikan keuntungan untuk jangka masa yang panjang. Pihaknya turut yakin kenaikan OPR mampu mengimbangi ketidaktentuan ekonomi. Dengan perkembangan ekonomi yang mampan, Rehda positif pasaran hartanah dapat berkembang dengan baik pada separuh kedua tahun ini. Sarawak mahu tampil sebagai ibu kota legasi pertama bagi acara perniagaan di Malaysia dan Borneo. Ini susulan langkah Indonesia untuk memindahkan ibu negaranya ke Nusantara Kalimantan yang akan memacu pembangunan baharu di Borneo. Premier Sarawak berkata, acara perniagaan akan menjadi penyumbang kukuh kepada pembangunan sosial dan keluaran dalam negara kasar Sarawak. Saudara, paparan itu mengakhiri Kanta 744 menyusul selepas ini berita perdana bersama Fatil Hidayat Ghazali dan Farhatul Ashati Osman untuk paparan lebih komprehensif. Saya Syahrul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.